Saudara lintas langsung dibuka dengan perkembangan dari Bumi Kenyalang. Antara laporan disediakan, Sarawak akan memastikan bangunan warisan di negeri itu tidak terbiar. Jadi laporan penuh dan banyak lagi kita bersama Bumawin di sana. Silakan Bumawin. Baiklah, salam sejahtera dan salam hormat. Sarawak akan memastikan bangunan warisan di negeri ini tidak terbiar. Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata sebaliknya bangunan tersebut akan dijadikan sebagai daya tarikan pelancong ke negeri ini. Jelasnya, usaha perlu dilakukan bagi memastikan bangunan warisan menjadi tumpuan masyarakat dengan pelbagai aktiviti komersial yang mampu membawa pengunjung ke zaman silam. Well, sometimes I feel uh, when you are being selective, why are you only looking at the round tower? Mm. Why are you not looking at other places? Why are you not looking at the Marian's? Why are you not looking at St Joseph School or Chonghua School number no. 4? Sebuah bangunan yang menjadi heritage terutama sekali kepada orang Melayu. Bila berkata kerajaan negeri turut menguatkuasakan undang-undang ketat bagi melindungi tapak warisan di bawah Ordinan Warisan Sarawak 2019. Dato' Abdul Karim mengulas kritikan pengubahsuaian Round Tower Kuching yang dikatakan merosakkan struktur bangunan bersejarah peninggalan Dinasti Brooke di Sarawak. Beliau ditemui media selepas pelancaran jurnal Muzium Sarawak dan aplikasi Muzium Sarawak di Kuching. Mengenai pelancaran itu, Dato Abdul Karim optimis usaha digitalisasi itu memudahkan pengkaji dan ahli akademik dari seluruh dunia meneroka pelbagai artifak dan sejarah mengenai Sarawak. Ia juga sekaligus meletakkan Sarawak sebagai sebuah destinasi pelancongan menarik. Pelaksanaan projek transformasi luar bandar RTP yang telah diperkenalkan sejak 2016 telah memberi impak pembangunan kepada 60 buah kampung dan rumah panjang di kawasan Dewan Undangan Negeri DUN Bukit Kota. Menteri Muda Pembangunan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail yakin RTP dapat mempercepat sasaran menyediakan infrastruktur dan kemudahan asas sepenuhnya di kawasan DUN Bukit Kota menjelang tahun 2025. Datuk Dr Abdul Rahman yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Kota berkata, kesemua RTP yang dirancang dari tahun 2016 hingga tahun lepas berjaya disiapkan. Saya yakinlah kemudahan seperti ini dapat dilaksanakan sepenuhnya lah. 2021 ini mungkin dalam lingkungan baru mencapai di antara 60 ke 70 peratus. Jadi ada tinggal dalam uh, 20, uh, 30% untuk dilaksanakan. Beliau ditemui media selepas meninjau projek-projek di bawah RTP di empat kampung di Limbang iaitu Kampung Lupak Rangas, Gadong, Lupak Panggi dan Pandam. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Dr. Abdul Rahman berkata peruntukan sebanyak RM5 juta ringgit kepada setiap wakil rakyat untuk melaksanakan RTP tidak disalurkan melalui pusat himat wakil rakyat berkenaan. Sebaliknya, wakil rakyat hanya diberi kuasa untuk mencadangkan nama projek di kawasan diwakili mereka manakala pelaksanaan projek adalah mengikut FASA. Enam buah rumah panjang di bahagian Miri iaitu lima di daerah Beluru dan satu di daerah Subis masih lagi di bawah perintah sekatan pergerakan. Menteri bertanggungjawab terhadap jawatan kuasa pengurusan bencana bahagian JPBB Miri, Datuk Lee Kim Shin berkata sekatan pergerakan rumah panjang Nelson di daerah Beluru akan tamat pada 13 Februari, manakala rumah Pengabang, rumah Matthew Tiri, rumah Lawang dan rumah Banyan akan tamat pada 21 Februari. Manakala sekatan pergerakan di rumah panjang Clarence dalam daerah Subis akan tamat pada 16 Februari. Datuk Lee dalam satu kenyataan memberitahu tujuh buah rumah panjang yang telah tamat perintah sekatan pergerakan ialah rumah panjang Emah Sungai Riam, rumah Apple, rumah Anthony, rumah Cabu, rumah Justin di daerah Beluru, rumah Sabang di daerah Subis dan kampung Lonjeih Baram, Telang Usan. Mengulas kluster Seruas Beluru yang kini telah memasuki generasi kedua, Datuk Lee menggesa orang ramai terus mematuhi prosedur operasi standard yang telah ditetapkan. Beliau turut memaklumkan daerah Telang Usan berstatus zon hijau sejak dua hari lepas dan ini menjadikan Bahagian Miri mempunyai dua daerah dalam zon hijau iaitu Marudi dan Telang Usan. JPBB Miri juga memohon kerjasama orang ramai agar lebih berhati-hati dan bersama memerangi pandemik COVID-19 dan sentiasa mematuhi SOP. Pertambahan kes positif COVID-19 di Sibu yang tidak diketahui punca jangkitan atau punca kluster merupakan sesuatu yang membimbangkan. Menurut pakar perunding kanan Pediatrik Hospital Umum Sarawak, Dr. Oi Mong Ho, proses mengenal pasti punca jangkitan atau kluster untuk setiap kes positif COVID-19 amat penting bagi membantu mencari kontak-kontak rapat dengan sesuatu kes positif yang dilaporkan. Area. Jelasnya, usaha menghubungkan titik rantaian jangkitan perlu dilakukan dengan cepat dan seramai mungkin. Ini kerana ada antara individu tidak mengenali satu sama lain tetapi berkemungkinan telah berkunjung ke lokasi sama, berjumpa dengan individu sama ataupun melakukan aktiviti yang sama. Tegasnya, semakin banyak kes-kes tidak dapat dihubungkait atau diketahui punca jangkitan, semakin sukar untuk membendung rantai pengintaian jangkitan di Bandar Sibu. Justru, langkah jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak mengumumkan senarai tempat dikunjungi oleh pesakit COVID-19 adalah tepat dan perlu diambil serius oleh orang ramai. Pay attention to the list and if you think that you were exposed or we have been to that area of that time or that particular premise and you think you are worried, you may have some symptoms, then please get yourself tested. That will help to cut down the transmission chain. Beliau menyatakan demikian semasa sesi Facebook Live yang dihoskan oleh pengurusi Majlis Perbandaran Sibu MPS Clarence Ting. Dalam pada itu, Dr. Oi juga turut menyeru komuniti Cina di Sibu merayakan sambutan Tahun Baru Cina secara sederhana dan mematuhi garis panduan yang telah ditetapkan. Pustaka Negeri Sarawak Pustaka telah menghasilkan pelbagai program dalam talian untuk pelanggan yang memerlukan perkhidmatan sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, PKP dan pandemik COVID-19. Pembangku Ketua Pegawai Eksekutif Pustaka, Arpah Adenan berkata, antara program tersebut ialah Book Bay yang membolehkan pelanggan menempah bahan bacaan secara dalam talian. Jelasnya bahan bacaan yang ditempah itu kemudiannya akan dihantar menggunakan perkhidmatan penghantar barangan ke rumah pelanggan. Arpah menyatakan demikian kepada pemberita selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia, Petrajaya di Kuching. Menurutnya, perkhidmatan atas talian bukan benda baharu bagi pustaka kerana sebelum pandemik lagi, mereka sudah banyak menggunakan perkhidmatan atas talian. Pustaka juga banyak menggunakan medium media sosial bagi menyampaikan maklumat kepada orang ramai. Turut hadir mengetuai kunjungan tersebut ialah pengurusi Pustaka Negeri Sarawak, Tan Sri Hamid Bugo. Kunjungan tersebut antara lain bertujuan untuk memberi taklimat kepada Ketua Menteri berkaitan aktiviti Tahunan Pustaka Negeri Sarawak tahun lepas dan tahun ini. Kerajaan negeri meluluskan 60 juta ringgit untuk membina kompleks pejabat Majlis Perbandaran Padawan MPP yang baru di tapak seluas 20 hektar. Pengerusinya Loke Chiang berkata pembinaan kompleks yang bercirikan bangunan hijau itu akan bermula sebaik sahaja proses pengurusan tapak tanah selesai. New office complex for Padawan Municipal Council. Um, NCM has approved the project CM has uh, approved an allocation of 60 million, 60 million for the new project. Beliau menyatakan demikian kepada media selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Peringgi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Kompleks baharu itu kelak mempunyai kafe perpustakaan, auditorium dan fasiliti sukan. Manakala bangunan pejabat MPP sedia ada akan dinaik taraf sebagai pusat komersial bagi kawasan Padawan. Bagi perancangan pembangunan di kawasan seliaan MPP, Lo yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Adun Batu Kitang berterima kasih kepada Ketua Menteri kerana meluluskan beberapa projek pembangunan selari dengan pertambahan populasi penduduk di kawasan Pedawan. Baik saudara, sekian dahulu perkembangan berita wilayah dari Sarawak. Kita bersama Norlela Lela di Angkasa Puri. Silakan Lela. Baik, terima kasih Bumawin dengan laporan langsung dari Sarawak itu tadi. Jadi kita